Salam sejahtera dan salam serakku sayang bersama saya Janet Bennett. Fokus berita malam ini, Sultan Selangor Duli Yang Maha Mulia Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj Ibni Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj berangkat tiba di lapangan terbang Bintulu bagi lawatan ke Bintulu pada Isnin. Keberangkatan baginda menggunakan pesawat khas disambut Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfi Awang Nasar serta kenamaan negeri yang lain. Pada sebelah petang, baginda dijadualkan menghadiri Majlis Santapan Negeri yang dianjurkan di Hotel Park City Everly. Majlis dijangka turut dihadiri Tuan Yang Tertama TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud dan Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahari Tun Datuk Abang Openg. Pada Selasa, baginda dijadual berangkat ke Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu bagi menghadiri Majlis Convocations Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu UPMKB ke-46. Baginda akan berangkat pulang ke Selangor pada sebelah petang, hadir sama Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak Datuk Seri Dr. Steven Rundi Utom, Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak Dr. Hazlan Abang Hipni, Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Datuk Majang Renggi dan Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki. Laporan seterusnya, seramai 3,972 orang graduan diraikan pada Majlis Convocation Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS ke-26. Majlis Convocation kali ini melibatkan 7 sidang bermula dari 31 Oktober 2022 sehingga 3 November 2022 di mana kesemua graduan dari pelbagai peringkat pengajian, ijazah Doktor Falsafah, ijazah Sarjana dan ijazah Sarjana Muda. Istiadat convocation itu telah disempurnakan oleh Chancellor UNIMAS Tuan Yang Terutama TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud di Dewan Tunku Abdul Rahman Putra Ditar UNIMAS pada Isnin. Sidang pertama hari ini juga melibatkan istiadat pengurniaan kepada 526 orang graduan ijazah Doktor Falsafah dan ijazah Sarjana manakala 42 orang graduan diploma pasca Siswazah Pendidikan UNIMAS. 3,404 lagi penerima terdiri daripada graduan prasiswazah akan diraikan pada Selasa sehingga Khamis yang melibatkan sidang pagi dan petang. Dalam pada itu, Convocation UNIMAS ke-26 ini juga akan menyampaikan anugerah-anugerah akademik seperti anugerah pelajaran diraja, anugerah chancellor dan anugerah pro-chancellor kepada graduan yang terpilih menerusi kecemerlangan mereka dalam akademik dan kurikulum sepanjang pengajian di universiti ini. Selain itu, convocation kali ini juga akan meraihkan 38 graduan kohort pertama Ijazah Sarjana Muda Program Perubatan, Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan yang mendapat tajaan beasiswa penuh dari Kerajaan Negeri Sarawak melalui Yayasan Sarawak. Turut hadir isteri TYT, Tok Puan Ragat Kurti Taib, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Tan Sri Datuk Panglima Sulong Mat Jai, Naib Chancellor UNIMAS Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suwaidi serta ahli-ahli lembaga pengarah universiti. Sementara itu, wartawan unit komunikasi Awam Sarawak UKAS sempat menemubual beberapa graduan selepas mereka menerima ijazah masing-masing. Rata-rata graduan yang ditemui menyatakan rasa gembira dan bersyukur kerana berjaya menamatkan pengajian mereka. Alhamdulillah, sudah selesai master ini. Rasa sangat-sangat bebannya kurang and happy. So, tahniah buat semua juga. Semoga semua orang pun kita berjaya dan kita set buat sambung page ni. Paling happy sebab kami attend master tu dalam musim COVID tak. Jadi, finally benda tak habis. Jadi, sangat happy lah. For the all graduates, thank tahniah juga. And tahniah to myself and thank you for my mother and father. And my semua pencara yang ajar from degree and my from my to my master. Thank you. Syukur alhamdulillah. Kerana itu adalah hari yang terbaik untuk akan kami juga termasuk lebih kita ikut dan itu adalah untuk keluarga, rakan-rakan sekerja dan rakan-rakan seperjuangan yang lain lah. Masa kami ni tenang gembira lah, tenang cita panas apa lagi. Macam ni bahasan gembira ya. Sebab tu adalah perjuangan kami orang selama 2 tahun
di dalam seluruh program di Uni Maslam. Kasihan lagi dengan cabaran-cabaran yang ada seperti cabaran pandemik yang berlaku pada 2 tahun tersebut. Ucapan kami kepada semua tenaga pengajar di dalam Uni Mas, terima kasih banyak-banyak yang sudah hingga kerana mengajar kami orang sampai dapatnya segolong ijazah sarjana dalam bidang sains tu di Uni Mas. Dan saya lupa juga kepada keluarga-keluarga kami pun dan rakan-rakan yang sama-sama support sampai orang sampai sehingga doa. Berita seterusnya, Regata Sarawak Antarabangsa Perahu Naga 2022 SIDBR disambut meriah dengan penyertaan lebih 1,400 peserta dari seluruh dunia. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, kementeriannya sentiasa menyokong penganjuran acara bertaraf antarabangsa kerana ia penting untuk menyokong pertumbuhan perniagaan tempatan selain merancakkan sektor perhotelan. Dato' Sri Abdul Karim yang juga Menteri Belia dan Sukan Sarawak malah berharap peserta dari luar Sarawak akan meluangkan masa untuk menerokai Kuching dan bahagian lain di Sarawak. The Ministry of Tourism, Creative Industry and Performing Arts Sarawak has always been generous in supporting regional and international events. Events are important to increase the local business, fill the hotel capacities. Sebanyak 50 pasukan dari 16 negara dari seluruh dunia telah mengambil bahagian dalam perlumbaan ikonik ini. Sementara itu, Kelab Pacific Waste Dragon Boat telah dinobatkan juara dalam kategori International Premier Open 20s. Regata tersebut merupakan salah satu daripada dua acara utama Festival Regata Sarawak Kuching Waterfront 2022 yang sedang berlangsung di Tebingan Kuching. Beralih dengan laporan di Miri, setiap sekolah di Bandaraya Miri digalakkan menubuhkan pasukan renang masing-masing. Menurut Menteri Pengangkutan Sarawak, Dato' Sri Lee Kim Shin, ini bagi melahirkan lebih ramai perenang yang akan mewakili Miri ke peringkat lebih tinggi. Katanya melalui pertubuhan pasukan renang ini akan dapat mengenal pasti pelajar yang berpotensi untuk dilatih menjadi perenang berkebolehan. Ini sekaligus meningkatkan kecemerlangan sukan renang di Miri seperti tahun-tahun sebelumnya. Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan penutupan Piala Cabaran Lee Kim Shin ketiga tahun 2022 pada Ahad. Seramai 150 perenang dari 24 buah sekolah telah mengambil bahagian dalam pertandingan ini yang menyaksikan Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Chung Hua Miri muncul juara keseluruhan bagi kategori sekolah menengah, manakala sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC Chung Hua Miri pula merangkul juara bagi kategori sekolah rendah. Berikutnya di Bau, kebersihan sungai merupakan tanggungjawab bersama setiap masyarakat di kawasan masing-masing. Timbalan Menteri Pengangkutan Sungai dan Laut Dato' Henry Herijina berkata ianya penting bagi menjamin keadaan persekitaran di samping mengelakkan penyakit berjangkit daripada menular. Sehubungan itu, beliau menyeru penduduk tempatan agar tidak membuang sampah sarap dan sisa pepejal ke dalam sungai demi memastikan kebersihannya serta menjamin keselamatan untuk hidupan dalam sungai. Jadi kesadaran ini penting untuk kita menjaga kawasan kampung kita nanti. Ada dengue lah, ada malaria lah, ada rabies lah, bermacam-macam penyakit yang akan datang. Beliau berkata demikian ketika merasmikan program kesedaran keselamatan dan kebersihan sungai di Balai Raya Kampung Serikin Bau pada Ahad. Menurutnya lagi, peniaga yang berniaga di Pasar Serikin turut perlu diberi kesedaran sama di mana tanggungjawab berkaitan kebersihan tidak hanya diletakkan di bawah Majlis Daerah Bau. Sehubungan itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tasik Biru itu mencadangkan agar satu jawatan kuasa kebersihan diwujudkan di peringkat kampung untuk meneliti hal-hal sebegini. Untuk rekod, program kesedaran anjuran Lembaga Sungai-Sungai Sarawak LSSS itu melibatkan para penduduk dari Kampung Serikin, Kampung Duyoh dan Kampung Boga. Sementara itu, LSSS juga telah meluluskan peruntukan sebanyak RM8,000 untuk pembinaan sebuah titi di Kampung Duyoh. Manakala di Betong, dengan Timbalan Menteri Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan merangkap Adun Laya, Dato' Gera Rentap Jabu meluangkan masa turun padang mengadakan walkabout di dua lokasi sekitar konstitusi layar pada Jumaat lepas.
Beliau memulakan lawatannya di rumah Anjang, Temedak, Spark, Betong untuk meninjau pelaksanaan projek transformasi luar bandar RTP membina benteng dan jalan di bahagian hadapan rumah panjang. Semasa lawatan, turut diadakan perbincangan bersama pihak JKR Betong dan kontraktor bagi menyelesaikan perkara-perkara berbangkit berkaitan projek berkenaan agar ianya berjalan dengan lancar. Dato' Gerald kemudiannya mengadakan lawatan ke rumah Rokayah Melanjan Spark Betong yang menjadi salah satu lokasi jelajah pemeriksaan kesihatan percuma anjuran sebekas negeri Sarawak. Kehadiran beliau di situ adalah bagi menyantuni para penduduk yang telah menjadi peserta kepada program tersebut. Pada sebelah malam, Dato' Gerald telah merasmikan Majlis Tamat Ngajat Anjuran Serakup Induk Dayak Sarawak SIDS Cabang Betong bertempat di Dewan Tan Sri Alfred Jabu SMK St. Augustine Betong. Dalam ucapan ringkasnya, beliau berkata tarian ngajat adalah budaya dan tradisi kaum Iban yang harus dikekalkan dan diwariskan kepada generasi masa hadapan. Justru beliau menyambut baik usaha pihak SIDS Betong dengan mengadakan kelas tarian ngajat bagi memastikan nilai budaya ini terus kekal sampai bila-bila. Sementara itu, semasa merasmikan Dewan Datuk Gerald Rentap Jabu di SK St. Augustine Betong pada Sabtu, Datuk Gerald turut mengagihkan peruntukan daripada unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain UNIFOR berjumlah keseluruhan RM1.75 juta kepada tiga organisasi di Betong. Penerimanya terdiri daripada Gereja St. Augustine RM1.25 juta, Persatuan Chung Hua Betong RM250,000 dan Pertubuhan Meninggikan Akhlak Chi Zong Kor Betong RM250,000. Ketika berucap, Dato' Gerald berkata pihaknya telah bekerjasama dengan Sarawak Digital Economic Corporation SDEC untuk menubuhkan Betong Innovation Hub dan telah banyak mengadakan kursus-kursus dari segi pendedahan kepada pengurusan akaun, pendedahan kepada aplikasi dan program-program perniagaan atas talian. Selain itu, pihaknya juga bekerjasama dengan Sentech untuk mengadakan kursus jangka pendek seperti kursus hidroponik bagi menggalakkan belia terlibat dalam perniagaan berasaskan pertanian. Pada sebelah malam pula, Dato' Gerald menghadiri majlis makan malam PIBG SK St. Augustine Betong Fundraising Dinner bagi mewakili timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugak Embas di Dewan Sukan Tan Sri Dato' Amar Steven Kalong Ningkan Betong. Dalam teks ucapan dibaca oleh Dato' Gerald, Dato' Amar Douglas, beliau berkata usia sekolah St. Augustine sudah mencecah 102 tahun sejak penubuhannya pada 1920-an. Katanya dengan usia yang semakin tua dan uzur, sekolah berkenaan memerlukan infrastruktur serta kemudahan yang lengkap dan perlu diubah suai dan dibina semula demi kelangsungan pendidikan generasi penerus masa depan. Dalam program itu, Dato' Amar Douglas telah menyumbang sebanyak RM20,000 kepada PIBG sekolah itu bagi menjayakan pembangunan sekolah serta melestarikan nilai pendidikan kepada anak-anak. Manakala Dato' Gerald sendiri telah menyerahkan cek projek kecil luar bandar NRP berjumlah RM15,500 sebagai dana kepada PIBG SK St. Augustine Betong. Sekian edisi malam bersama saya, Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. #menyebarfakta, salam UKAS.